selesai perkara yang pertama. Itu baru tafsiran, tuan-tuan. Kita masuk kepada perbahasan bahasa Arab sekarang, ya. Okey. Alhamdulillah, tuan-tuan. Alhamdulillah, minggu lepas, tuan-tuan, kita dah selesai, tuan-tuan. Ya, kita dah berikan kepada tuan-tuan 3 kaedah, ya, untuk potong ayat menjadi jumlah yang sempurna. Boleh, tuan-tuan? Sebab apabila tuan-tuan dapat potong ayat menjadi jumlah yang sempurna, maka tuan-tuan akan dapat menyelesaikan 2 masalah. Masalah yang pertama, masalah wakaf bacaan kita. Yang kedua, tuan-tuan boleh tahu dalam ayat tersebut ada beberapa perkara yang Allah nak cuba sampaikan kepada kita. Boleh, tuan-tuan? Okey, sekarang tengok dulu dekat depan. Tengok dulu dekat depan, ya? Okey. Saya dah bagi dekat tuan-tuan 3 kaedah, tuan-tuan. Kita dah belajar kaedah yang pertama, iaitu tarjemahan mafhum. Kaedah yang pertama ialah tarjemahan mafhum, ya? Baik. Saya dah pesan mana-mana kelas saya, tarjemahan mafhum adalah tarjemahan ataupun kaedah yang paling terbaik, paling tepat, tuan-tuan. Boleh? Dan saya dah pesan pada tuan-tuan sebelum-sebelum ini, pastikan setiap orang yang bersama dengan saya sekarang ada azam, ada niat untuk capai matlamat tarjemahan mafhum. Boleh, tuan? Untuk capai tahap ni, setiap orang mesti ada niat. Boleh? Baik. Sekarang, yang kedua, tuan-tuan. Yang kedua. Selain daripada tarjemahan mafhum yang saya berikan pada tuan-tuan, kita ada kaedah yang kedua. Tuan-tuan boleh potong ayat sebelum haraf ataf. Sebelum haraf, haraf ataf ataupun haraf penyambung cerita, tuan-tuan boleh potong sebelumnya. Betul, tuan? Cuma saya dah pesan dekat tuan-tuan juga. Ha, ingat pesanan saya. Kebiasaannya haraf ataf ini tidak tepat 100%. Ha, ya, saya dah bagi tahu sebelum haraf ataf ini tidak tepat 100%. Tapi kebiasaannya tuan-tuan boleh pakai. Kebiasaan. Ha, ya. Sebab kebiasaan itulah saya masukkan dalam kaedah kita. Boleh, tuan? Kalau kebiasaannya tak tepat, maka saya tak akan masuk dalam kaedah kita. Boleh, tuan? Sebab kebiasaan boleh pakai, maka saya masukkan dalam ini, tuan. Boleh? Cuma kena faham, dia tidak tepat 100%. Boleh? Okey. Kaedah yang ketiga, tuan. Kaedah yang ketiga, tuan. Kaedah yang ketiga untuk bantu tuan-tuan potong ayat kita ialah tanda-tanda wakaf itu sendiri. Ha, ya. Tanda-tanda wakaf. Baik. Tanda-tanda wakaf ini adalah yang dibuat oleh para ulama juga, tuan. Dia dah bantu kita sebenarnya, ya. Tapi orang yang belajar lebih lagi, dia akan boleh potong lagi, tuan, sekalipun dalam ayat tersebut ada tanda-tanda wakaf. Boleh, tuan? Ha, dia dah bantu tuan-tuan sebenarnya, ya. Tapi apabila kita belajar, syaratnya belajar, tuan. Belajar, tuan, boleh lagi nak potong. Sebab kita dah bagi tahu ayat itu bergantung kefahamannya pada kesempurnaan jumlah. Boleh, tuan? Okey, sekarang untuk tanda-tanda wakaf, kita sudah bincang pada minggu lepas, kita ada 7 tanda wakaf. Betul, tuan-tuan? Ha, ini 7 tanda wakaf yang tuan-tuan perlu ambil kira, ya. Yang pertama, sob lam alif. Kita dah bagi tahu sob lam alif itu singkatan daripada wasal aula. Wasal aula, sambung lebih baik. Betul, tuan-tuan? Yang kedua ialah qaf lam alif, tuan-tuan. Iaitu singkatan daripada waqaf aula, ya, berhenti lebih baik. Yang ketiga ialah jim, singkatan daripada jaiz, ya. Yang keempat mim, tuan-tuan, singkatan daripada lazim, maksudnya wajib, tuan-tuan, ya. Kemudian kita ada lam alif, tuan-tuan, singkatan daripada la yajuz. Apa maksud la yajuz? Tak boleh. Tak boleh apa? Tak boleh wakaf, tuan, ya. Baik. Yang seterusnya ialah tapak kaki kucing. Kita dah bagi tahu apa maksud tapak kaki kucing. Berhenti, wakaf, berhenti, fi, pada, ihda, salah satu, mau di aini, salah satu di antara dua tempat. Nak berhenti yang pertama, tak boleh berhenti yang kedua. Nak berhenti yang kedua, tak boleh berhenti yang pertama. Kalau tak nak berhenti dua-dua, boleh. Kalau berhenti dua-dua, itu tak boleh. Boleh, tuan-tuan?
Ha, yang tu saya dah bagi tahu ya. Yang terakhir ialah penghujung ayat kita ataupun kita namakannya sebagai waqaf fi akhiril ayah. Ya? Okey, sekarang. Yang pentingnya apa, tuan-tuan? Yang pentingnya apa sebenarnya, ya? Tengok dekat depan. Ni saya dah bagi, kan? Okey, tengok, tuan-tuan. Yang saya nak tekan sangat pada pagi ini ialah cara nak guna tiga kaedah ni. Ha, boleh? Cara nak guna untuk kaedah ni. Untuk peringkat asas, saya memang bagi tiga ini, tuan. Wajib tuan-tuan kuasai. Boleh? Okey. Cara nak guna kaedah ini, tiga kaedah ni, saya dah bagi tahu. Apabila jumpa satu-satu ayat Al-Quran, tengok betul-betul yang pertama. Tengok dekat sini dulu, tuan-tuan. Ha, tengok tanda wakaf dulu, tuan-tuan. Ha, ya. Tanda wakaf dahulu. Ini untuk yang asas dulu, tuan-tuan, ya. Sebab tuan-tuan mungkin ada yang tanya saya, "Ustaz, saya tak tahu makna setiap kalimah tu, kan?" Ha, ya. Jadi kita bantu sekarang, tuan-tuan, ya, untuk permulaan. Apabila tuan-tuan masuk peringkat lanjutan, tuan-tuan pakai satu je. Saya wajibkan tuan-tuan pakai satu saja. Dua dan tiga ni kan saya tak nak pakai. Nampak tak, tuan-tuan? Ini untuk asas saja. Boleh? Sekarang, tuan-tuan, untuk peringkat ini, apabila jumpa satu-satu ayat Al-Quran selepas ini, tengok tanda wakaf dulu. Tengok, tuan-tuan. Kalau ada, ambil bahagian yang ada, tuan-tuan. Ambil dulu, ya? Baik, contoh. Tuan-tuan baca ayat, tiba-tiba dekat tengah ni ada tanda wakaf. Boleh, tuan-tuan? Sini sebagai contoh. Ada tanda wakaf. Baik. Kalau ada tanda wakaf, ambil bahagian tersebut, tuan-tuan. Ambil bahagian tersebut, tuan-tuan. Baik, yang kedua. Kemudian, tuan-tuan kena buat apa? Barulah pergi nombor 2, tuan-tuan. Pergi nombor 2. Semak dalam bahagian tersebut yang tuan ambil tanda wakaf tadi, ada ke tidak haraf ataf? Kalau ada, potong lagi sebelum dia. Nampak, tuan-tuan? Kalau ada satu, maka ada dua jumlah. Ya? Kalau ada dua, maka ada tiga jumlah dekat situ. Boleh, tuan-tuan? Baik. Dan yang terakhir, barulah kita akan pakai terjemahan mafhum. Takut-takut haraf ataf yang kita potong itu, dia tak sempurna maknanya. Jelas ke tak jelas? Siapa yang faham semua, tuan-tuan? Jawab, faham, tuan. Ya, alhamdulillah, setakat ini semua jawab. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Jelas, ya? Okey, sekarang. Hari ini perkara yang pertama, saya nak tuan-tuan ingat balik. Minggu lepas, saya dah bagi tiga kaedah dekat tuan-tuan. Minggu lepas kita dah buat penambahan kaedah yang ketiga, iaitu lihat pada tanda-tanda wakaf. Tanda-tanda wakaf yang perlu diambil kira ada tujuh, tuan-tuan. Ada tujuh, tuan-tuan. Sok lam alif, kof lam alif, jim mim lam alif, tapak kaki kucing dan juga hujung ayat. Boleh? Baik. Sekarang, cara nak guna tiga-tiga kaedah yang saya bagi tu. Cara nak guna tiga-tiga saya, tuan-tuan. Ya? Mula daripada tanda wakaf. Kemudian barulah tengok haraf ataf. Kemudian, barulah terjemahan mafhum. Boleh? Okey, sekarang. Kalau semua kata faham. Kalau semua kata faham. Tengok ayat kita. Tengok ayat kita. Ayat kita panjang ke tak panjang? Panjang, ya? Mula daripada innama, tuan-tuan. Ayat kita bermula daripada innama. Innama, tuan-tuan. Sampailah kalimah turja'una. Ayat kita penghujung ayat yang ke-17, tuan-tuan. Ayat yang ke-17 keseluruhannya pada pagi ini, tuan. Bermula daripada innama tadi. Innama permulaan ayat, sampailah kalimah turja'una, tuan-tuan. Agak-agak mengikut pandangan tuan-tuan ada berapa jumlah. Pakai kaedah yang saya bagi. Lihat dalam ayat kita ada berapa tanda wakaf. Kemudian kalau dah ada, ambil potongan tersebut, semak lagi dalam ayat tersebut, ada ke tidak haraf ataf di tengah-tengah. Kalau ada, potong, tuan-tuan. Baik, sekarang soalan saya. Saya nak tuan-tuan jawab, tuan-tuan. Letak jawapan pada hari ini. Ayat kita pada pagi ini ada berapa jumlah, tuan-tuan? Jawab, tuan-tuan. Habis yang ni, baru rehat, tuan-tuan. Habis yang ni, baru kita rehat. Barulah kita rehat. Okey, jawab, tuan-tuan. Ayat kita pada hari ini. Perhati, pelan-pelan. Jangan gaduh, tuan-tuan. Ya? Cuba praktikkan. Sekarang saya nak cuba tuan-tuan praktikkan apa yang kita belajar. Saya tak nak kita belajar tapi tak tahu nak guna. Ya? Kalau macam tu, kelas saya sama macam kelas-kelas yang kat lain kat luar, tuan-tuan. Ya?
Ramai yang boleh bagi teori, boleh bagi teori tuan-tuan, boleh bagi formula tuan-tuan. Sekarang yang penting praktik tuan-tuan. Praktik tuan-tuan. Ha ya. Yeah? Baik. Ha, ada yang kata 5, ada yang kata 7, ada yang kata 6. Ha, dah ada 3 mazhab dekat sini tuan-tuan. Yeah? Okey, saya semak sekejap tuan. Ha ya. Yeah? Okey, ada. Ha, ada berapa ni tuan? Tak dulu. Okey. Ada yang kata 5, ada yang kata 7, ada yang kata 6. Ha, tapi setakat ini jumhurnya 7. Jumhurnya 7. Ha, Kak Saraya kata 4. Kak Saraya kata 4 ya. Ha, Kak Zaidah 7. Ha, ya. Ala wasalam Kak Fazilah bersama dengan kita pada pagi ini. Tuan Zulkifli ada 6. Ha, Tuan Zulkifli ada 6. Kak Rahimah pun kata 6. Ha, saya ingat kita semak sama-sama tuan-tuan, ya. Ha, ya. Ha. Kak Nurul Rahman ada 4 juga, ya. Kak Faizah pun ada 4. Ha, tak apa. Tulis seikhlas hati. Apa yang kita faham kita letak dulu. Ha, salah alhamdulillah, betul pun alhamdulillah. Saya dah selalu pesan macam tu kan. Betul boleh perbaiki. Apa? Betul kekalkan prestasi. Salah boleh perbaiki. Baik, alhamdulillah. Okey, sekarang. Ha, sekarang dah ada beberapa mazhab, ya. Yang paling ramainya ialah 7 dan juga 4. Ha, baik, sekarang kita semak sama-sama. Semak sama-sama tuan-tuan. Semak sama-sama. Okey. Okey, jawab dulu. Jawab dulu yang pertama tuan-tuan. Ayat kita pada pagi ni, ha, cuba tengok dulu. Ayat kita pada pagi ini tuan-tuan, ada berapa tanda wakaf? Termasuk wakaf di hujung ayat. Tulis tuan-tuan. Tulis jawapan dahulu. Ha, kita bahas satu-satu. Kita pakai kaedah kita. Yang pertama, tanda wakaf. Ayat kita hari ini ada berapa tanda wakaf termasuk penghujung ayat? Ada berapa tuan-tuan? Jawab dulu. Ada berapa tuan-tuan? Dia yang kata 5, dia yang kata 4 ni. Banyak mazhab hari ini, eh. Ha, tak apa tuan-tuan. Semua bagus tuan-tuan. Ha, sebab apa bagus? Sebab mencuba. Yang tak bagusnya tak cuba. Takut dekat rumah. Ha, yang tu tak bagus. Ya, paling-paling kurang cuba. Salah nombor 2. Ya. Okey. Sekarang saya nak tanya tuan-tuan. Dalam ayat kita sekarang ada berapa tanda wakaf tuan-tuan? Termasuk penghujung ayat tuan-tuan. Ada berapa tanda wakaf kita? Jawab dulu. Ha, jawab dulu tuan-tuan. Ha. Jadi mengikut tanda wakaf dahulu tuan-tuan ada berapa potongan? Ya, ada 3 tuan-tuan, ya. Yang pertama innama ta'buduna min dunillah wa takhluquna ifka, kan? Itu yang pertama, ya. Saya akan tulis tuan-tuan. Innama ta'buduna min dunillahi awsanan. Ha, panjang pula, ya. Kena buat kecil sikit tuan-tuan. Supaya tuan-tuan nampak je dulu. Cara nak guna, ya. Innama ta'buduna min du illahi awsanan wa takhlukuna ifka. Ha, ada tanda wakaf apa tu? Ada tanda wakaf jim dekat situ, ya. Baik. Ada tanda wakaf jim. Saya letak warna merah tuan-tuan supaya nampak sikit tuan-tuan. Jim tuan-tuan, ya. Okey. Kemudian bahagian yang kedua, innallazina ta'buduna min dunillahi la yamliku nalakum rizqan fabtaghu indallahi ar-rizqa wa'buduhu washkurulah washkurulah. Ha, ya, ini bagian yang kedua kan. Ada sob lam alif, ya. Sob lam alif. Ha, ya. Okey. Yang ketiga, ilaihi turja'un. Ha, ni pendek saja kan. Ada penghujung ayat tu, ya. Okey, sekarang
Mengikut kaedah, kita tengok kaedah yang pertama, tanda wakaf, tuan-tuan. Tuan-tuan ada tiga tanda wakaf. Betul, tuan? Ha, bermakna tuan-tuan ada tiga potongan sekarang. Ya, sebab itulah kita nak bantu tuan-tuan sekarang, ya. Sebab kebanyakan kita, mungkinlah dia buat alasan, ustaz, saya tak tahu terjemahan. Macam mana saya nak tahu jumlah yang sempurna? Betul, tuan? Baik, jadi kita ada kaedah bantuan, iaitu lihat pada tanda wakaf sekarang. Baik, sekarang secara kasarnya, tuan-tuan dah boleh potong kepada tiga bahagian. Maka memudahkan kerja kita. Boleh? Okey, sekarang. Tengok pula bahagian yang pertama dulu. Bahagian yang pertama dulu. Yang pertama dulu, tuan-tuan. Yang pertama, ya. Dalam ayat kita, bermula daripada inama sampai kalimah ifqah, ada ketidak haraf ataf. Jawab, tuan-tuan. Kalau ada, ada berapa? Bahagian yang pertama dulu. Bahagian yang pertama. Sekarang, tanda wakaf kita ada tiga. Ha. Sekarang, ayat yang pertama dulu. Ha. Yang pertama, bahagian potongan yang pertama, ada berapa haraf ataf? Ada ke tak ada? Jawab, tuan-tuan. Ya. Yeah. Jawab. Ada berapa haraf ataf, tuan-tuan? Ha, bagus. Kak Nur Rahman kata ada tujuh dah, ya. Yeah. Okey. Ada tiga. Ha, tak apa. Kita buat pelan-pelan. Sebab saya nak suruh tuan-tuan nampak betul-betul ni. Sepas ni saya tak nak lagi. Ha, ya. Yeah. Saya nak tanya je. Ada berapa jumlah? Ada berapa jumlah? Ha, ya. Yeah. Tuan-tuan waktu itu ketika mana saya tanya ada berapa jumlah, tuan-tuan ingat tiga kaedah ni. Ingat tiga kaedah ni. Ha, ada satu sahaja araf atau, ya. Iaitu kalimah wa dekat sini, tuan-tuan. Betul ke, tuan? Baik. Bermakna dekat sini tuan-tuan dah dapat dua haraf ataf, apa, dua jumlah, tuan-tuan. Ha, ya. Innama ta'buduna min dunillahi awsana wa takhluquna ifka. Boleh? Okey, sekarang kita masuk bahagian yang kedua pula, tuan-tuan. Yang kedua, tuan-tuan. Bahagian yang kedua pula, tuan. Ha, bahagian yang pertama ada satu haraf ataf, bermakna ada dua jumlah. Dua jumlah. Ya. Ha, okey, sekarang bahagian yang kedua pula, tuan. Bahagian yang kedua ada berapa haraf ataf, tuan? Jawab, tuan. Ha, bagus. Ahsantum. Bermakna dekat situ bahagian yang pertama tuan-tuan dah dapat dua jumlah, tuan. Dua jumlah dekat situ, tuan. Ada dua cerita yang Allah nak sampai dah pada bahagian yang pertama. Okey, bahagian yang kedua pula, tuan. Bahagian yang kedua pula, tuan. Innal ladzina ta'buduna min dunillahi la yamlikuna lakum rizqan fabtaghu 'indallahi rizqa wa'buduhu washkurulah. Bahagian yang kedua pula, tuan. Ada berapa haraf ataf? Tengok, tuan. Ada berapa haraf ataf? Ada. Ha. Tengok. Tengok, tuan. Tuan-tuan yang tentukan. Ha, ya. Yeah. Ada tiga. Ahsantum. Yang pertama ialah kalimah fa. Yang kedua kalimah wa. Yang ketiga pun ialah kalimah wa, tuan. Bermakna dekat situ ada berapa jumlah, tuan? Kita ada jumlah 1, 2, 3, 4 jumlah, tuan. Bermakna 3, 4, 5, 6 dah, tuan. Ha, jadi kalau ada 3 haraf ataf, maka tuan-tuan ada 4 jumlah dekat situ. Ha, ya. Yeah. Ada pun ayat yang terakhir? Ha, terang-terang, tuan. Ada tak haraf ataf? Tak ada haraf ataf, tuan. Ha, ya. Yeah. Yang terakhir, bahagian yang terakhir tak ada haraf ataf, bermakna 1 jumlah sahaja. Nampak, tuan-tuan? Jadi 2 campur 4, 6. 6 campur 1, 7, tuan. Bermakna dalam ayat yang tuan-tuan baca ini, tuan. Ayat yang ke-17 ini, tuan. Sebenarnya ada 7 cerita yang Allah nak bagi tahu dekat tuan-tuan. Nampak, tuan? Bermakna otomatik tuan-tuan perlu faham. Kita ada 2 perkara. Yang pertama, ada 7 tanda wakaf. Ha, ya? Apa hasilnya? Tuan-tuan dapat tahu ada 7 tanda wakaf. Tempat wakaf. Dan kita ada 7 jumlah, tuan-tuan. Ha, ya, 7 jumlah dekat situ. Nampak, tuan-tuan? Ha, jadi dalam ayat kita pada hari ini, sepatutnya tuan-tuan boleh baca 7 tempat, tuan-tuan. 7 tempat, tuan. Ustaz, saya nak baca satu nafas saja. Boleh, tak ada masalah. Dipersilakan. Cuma saya nak bagi tahu, tuan-tuan. Pada hakikatnya, kalau tuan-tuan nak wakaf, boleh wakaf. Supaya kita dapat menjimatkan nafas kita. Boleh, tuan-tuan? Jadi sepatutnya bacaan kita innama ta'buduna min dunillahi awsana wa takhluquna ifka
Innal ladzina ta'buduna min dunillahi la yamlikuna lakum rizqah. Ha, ustaz, ayat yang ketiga tu macam panjang sikit. Boleh tak nak wakaf dekat tengah? Boleh. Ulang balik. Boleh? Sebab itulah saya baca tadi kalau tuan-tuan perasan. Innal ladzina ta'buduna min dunillahi la. Saya wakaf dekat la kan? Saya ulang balik la. La yamlikuna lakum rizqa wa'buduh washkurulah ilaihi turja'un. Ha, kan dia tertinggal tu kan? Aha, tertinggal. Fabtagu indallah kan? Fabtagu indallahi rizqa wa'buduh washkurulah ilaihi turja'un. Ha, itu dari segi tanda wakaf tu kan. Tuan-tuan ada sedikit kebebasan sebenarnya untuk baca wakaf-wakaf itu. Sebab ada 7 cerita dalam ayat kita sepatutnya. Boleh tuan-tuan? Tuan-tuan nak baca 4 saja, 3 baca, terserah pada tuan-tuan. Cuma pada hakikatnya ayat ini tuan-tuan boleh baca dengan 7 wakaf. Apa alasannya? Sebab kita ada 7 cerita. Yang pertama Allah nak kata, selain daripada Allah yang kamu sembah itu dinamakan patung berhala. Yang kedua tuan-tuan, apa yang kamu kata itu semuanya adalah rekaan ciptaan kamu. Dan yang ketiga, apa yang kamu sembah itu yang dinamakan austanan itu tidak mampu memberikan sebarang rezeki walaupun setitik air. Yang keempat tuan-tuan, Allah minta kita cari rezeki yang halal di sisinya. Kemudian kita mesti sembah Allah tuan-tuan, lagi bersemangat untuk sembah Allah. Kemudian apabila kita dapat rezeki, kita patut bersyukur kepada Allah. Sebab semua itu akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi siapa yang jelas, yang faham semua apa yang kita bincang setakat ini, jawab subhanallah, saya faham. Tulis tuan. Seronok ke tak seronok tuan? Seronok lah. Ya? Nak sampai tahap ni, kita melalui proses yang panjang tu. Tuan-tuan kena belajar dulu isim fi'il haraf, ya. Kena kenal dulu macam mana nak potong, ya. Kaedah yang paling terbaik ialah terjemahan mafhum. Baik. Kalau tak boleh juga terjemahan mafhum, insya-Allah ada bantuan kita sedikit, iaitu sebelum haraf ataf dan juga tanda-tanda waqaf. Nampak tak, tuan? Cuma kaedah yang paling terbaik yang saya dah tegaskan selalu pada tuan-tuan, terjemahan mafhum itu adalah kaedah yang paling terbaik, tuan-tuan. Macam mana? Yang tu peringkat lain. Saya akan ajar kemudian. Tak boleh sentuh dulu yang ni tuan-tuan. Nanti tuan-tuan makin pening, ya. Sabar, perlahan-lahan, insya-Allah. Okey, alhamdulillah semua dah faham. Baik. Kalau dah faham, kita rehat 3 minit tuan-tuan. Ya, rehat 3 minit. 10:35 saya akan masuk kelas kita balik. 10:35 kita masuk balik, insya-Allah. Okey. Kak Zuriah, subhanallah, faham. Tapi wow tu kadang-kadang tak boleh wakaf. Betul. Ha, ya. Yeah? Betul. Ya. Yeah? Kak Zuriah, saya dah bagi tahu. Apa syaratnya? Syaratnya selagi mana ayat itu tidak tergantung. Tidak tergantung, maka boleh wakaf. Boleh wakaf sebelum wow. Ha, sebelum wow. Tapi masalah kita kalau ayat itu tergantung, maka dekat situ masalah kita. Ha, ya. Yeah? Jadi nak tahu tergantung ataupun tidak tergantung, sebenarnya kita perlu pada kaedah yang pertama tadi, iaitu terjemahan mafhum. Ha, sebab itulah saya kata tadi, kaedah yang paling terbaik, yang kata yang paling terbaik, yang tak boleh lagi kita petikai, ialah terjemahan mafhum. Ha, ya? Sebab kalau tuan-tuan belajar dekat mana-mana kelas bahasa Arab yang tinggi sikit, tuan-tuan, ya? Tengok tuan-tuan, dan tinggi sikit, perkara yang asas yang diorang ajak ialah beri terjemahan. Sebab apa tuan-tuan? Sebab dalam bahasa Arab ini dia ada satu kaedah tu, tuan. Namanya apa? Sah makna, sah i'rab. Sah makna, sah i'rab. Mafhumnya apa, tuan? Maksudnya apa, tuan? Untuk mudah kita faham, betul makna yang kita letak dulu, maka barulah betul perbahasan bahasa Arabnya. Ha, ya. Yeah? Betul makna dulu. Makna itu, tuan. Sebab itulah, tuan, ya. Yeah? Dia menjadi cabaran sikit untuk orang yang bukan Arab dah. Ha, sebab dia kena usaha macam mana nak dapatkan makna-makna setiap kalimah tersebut. Yang tu kita bincang peringkat lanjutan. Saya tak bincang pada peringkat asas. Boleh? Ha, cuma saya adalah bagi
gambaran-gambaran secara umum saja, tidaklah secara khusus sangat. Sebab yang tu saya lebih tekan pada peringkat lanjutan nanti. Ya, sebab lanjutan ini praktik apa yang kita dah belajar. Ya, yang tu peringkat lain. Sabar dulu tuan-tuan. Habis dulu nak, pelan-pelan satu persatu. Boleh? Jangan gelojoh sangat. Insya-Allah semua dapat. Itu je tuan-tuan. Yang penting istiqamah, insya-Allah, ya. Okeylah. Rehat sekejap tuan-tuan. 9:35 saya mulakan kelas kita. Rehat tuan-tuan. Rehat. Ini rehat. Nak pergi minum air, silakan. Nak pergi ke tandas, silakan. Nak rehat-rehatkan badan, silakan tuan-tuan. InsyaAllah selepas ni kita akan sambung balik, ya. Okey. Ada apa-apa soalan boleh tanya saya, ya. Okey, satu minit lagi tuan. Sekejap je masa kita rehat tuan-tuan, ya. Kita belajar pun sekejap je. Rasa-rasa dah sejam kan. Nak masuk sejam yang kedua pula tuan-tuan, ya. Alhamdulillah setakat ini boleh dikatakan kelas tuan-tuan boleh lah, ya. Terbaik, antara yang terbaik tuan-tuan, ya. Lancar. Dan siapa yang tak faham, bagi tahu tak faham. Jangan malu, jangan segan. Jangan malu, jangan segan. Saya tak rugi. Saya tak rugi langsung tuan-tuan. Tuan-tuan yang rugi kalau tak faham, ya. Jadi kalau tak faham apa-apa, tolong tanya tuan, ya. Ini sebagai ini yang terakhir tuan, ya. Pesanan Imam Syafi'i kata apa tuan? Ya, Imam Syafi'i tuan, ya. Tak ingat dah, lupa dah. Wa barati wa barati wa isyadi ustazi, wa irsyadi ustazi, wa tuliz zaman. Saya tak ingat dah apa dia, ya. Ada pesanan Imam Syafi'i tuan. Ada 6 Imam Syafi'i untuk kita belajar, ya. Yang pertama, wa irsyadi ustazi, mesti minta, bertanya ustaz, kalau tak faham. Wa tuliz zaman, belajar ni panjang tuan. Kita tak akan belajar hari ni, belajar hari ni terus dapat. Tak tuan. Tuan-tuan perlu kepada latihan, ya. Wa bulghati, dan apabila dah belajar kena sampai pada orang lain, ya. Apa dia 3 lagi saya tak ingat ada nasyik tu. Biasanya kalau saya nak syarahkan pesanan Imam Syafi'i itu, saya akan ingat nasyik Imam Syafi'i, ya. Okey, tak apa, yang tu kemudian. Yang penting poin saya ialah kalau tak faham tolong tanya saya, ya. Okey dah, kita mulakan kelas kita seperti biasa.